Pada perkembangan sama, Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat KPWKM juga berbincang dengan Kementerian Kesihatan berkenaan langkah yang boleh menggalakkan ibu bapa memberi suntikan vaksin kepada anak-anak mereka. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail berkata kerajaan sentiasa proaktif menggalakkan pemberian suntikan imunisasi kepada kanak-kanak dalam usaha mengekang penularan sebarang penyakit berjangkit. Kita memang menggalakkan. Kita tidak ada sekarang ini langkah-langkah untuk memaksa. Itu pilihan ibu bapa. Namun kita mengesyorkan, coverlah, lindungilah anak-anak daripada apa-apa yang mungkin berlaku kalau divaksinkan sekali dulu sebelum penyakit itu terkena. Saya lagi berbincang dengan Ministry of Health dan Menteri Kesihatan kita. Bagaimana nak membolehkan ramai lagi ibu bapa menggunakan vaksin dan tidak entertain masalah-masalah yang mungkin anekdotal, memang ada kata-kata dikaitkan dengan autism lah apalah kan. Beliau memberitahu media selepas melancarkan kad orang kurang upaya OKU baharu bagi subkategori pembelajaran di Sekolah Kebangsaan Putrajaya Persen 92 di Putrajaya pagi tadi.